Gede TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Syukran lakum di jami'an musyahidin wa mujtami'ain al-kiram khususan lit-tullab wal mu'allimin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamish Didik TV KPM. Antum ma'i Syafiqah Hanafiah fi slot tahap 1. Wa hal yawm insya-Allah sanata'allam al-lughatul arabi. Al-lughatul arabiyyah tahta al-mawdu' jismis salim. Badan saya sihat. Wa ma'ana fi studio Ustazah Siti Nuraina binti Mat Musa. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bilkhair. Alhamdulillah. Ustazah min SK Raja Curan Ipoh Perak. Wa Ustazah, hari ini saya yakin bukan kita berdua sahaja di studio, bahkan kita bersama dengan murid-murid daripada Sekolah Kebangsaan Raja Curan, juga Sekolah Kebangsaan Seri Kinta dan juga Sekolah Rendah Islam Al Ummah. Betul Ustazah? Naam. Mungkin nak ta'aruf ma'ahum Ustazah? Okey, boleh. Okey, hari ini kita akan bersama dekat 4 orang murid. Okey, kita mulakan dengan Irfan Hakimi. Okey, boleh Irfan Hakimi kenalkan diri? Irfan Hakimi? Irfan Hakimi? Tafadhal. Hai, assalamualaikum. Ismi Irfan Hakimi bin Nur Hakim. Okey. Ana Abdul Sufi. Sekolah Kebangsaan Sri Kinta Ipoh Perak. Ahsanta. Okey, seterusnya kita minta adik Kairina. Okey. Hai, assalamualaikum. Ismi Nur Damir Zainal binti Muhammad Tarun. SK Raja Culan Ipoh Perak. Okey, seterusnya kita jemput adik Izharis. Hai, assalamualaikum. Ismi Muhammad Izharis bin Muhammad Zazli. Ana Adru Sufi, Sekolah Rendah Islam Seri Al-Ummah Cemoh. Ahsanta. Okey, seterusnya adik Fahrin. Fahrin Fahimi. Hai, assalamualaikum. Ismi Fahrin Fahimi bin Muhammad Fairuz. Adru Sufi, Sekolah Kebangsaan Raja Culan Ipoh Perak. Ahsanta. Okey, Farah dah kenal dah. Ahsantu. Okey, baik, itu dia murid-murid kita daripada pelbagai sekolah, dan inilah murid-murid yang bakal dengar penjelasan dari Ustazah. Ustazah, tadi kaitan nasyid dengan topik kita pada hari ini apa Ustazah? Okey, tadi ada dengar tak perkataan hadha, hadhihi? Betul. Hari ini kita akan
belajar rangkai kata hadza, hadhihi dalam anggota badan. Okey, kita tengok apa yang kita belajar hari ini. Akan belajar, okey, dismiss Salim. Tajuk yang kita akan belajar adalah dismiss Salim. Badan saya sihat. Okey, kita tengok. Okey, 2.4.1, al-qudrah ala tahdid at-tarakib al-makruh. Maksudnya nak, di akhir pembelajaran murid tu mampu menentukan rangkai kata yang dibaca. Okey, seterusnya al-qudrah ala tamthil at-tarakib al-makruh. Murid mampu melakonkan rangkai kata yang dibaca. Okey, tapi penekanannya pada penggunaan hadza dan hadhihi. Sebelum ni diorang dah belajar dah kalimah-kalimah ainun, yadun, rijlun. Hari ni beralih kepada rangkai kata. Itu tadi nasyid tadi susah. Hadhihi. Okey, hari ni kita akan belajar empat kalimah. Penggunaan hadza, hadhihi kepada empat kalimah anggota badan. Apa antaranya ustazah? Okey, antaranya adalah hadhihi yadun. Okey, hadhihi rijlun. Hadza ra'sun wa hadza batnun. Okey. Baik, itu dia. Teruskan ustazah, boleh ustazah? Okey. Penggunaan hadza dengan hadhihi. Okey, boleh ustazah tanya murid ke? Boleh, silakan. Okey. Ma makna hadza? Ma makna hadhihi? Ha, ada siapa nak jawab? Ma makna hadza? Ma makna hadhihi? Ha, Irfan Hakimi. Hadza? Ha, ma makna hadza? Ma makna hadhihi? Ini. Ini, ahsanta. Okey, hadza bermakna ini, hadhihi pun bermakna ini. Okey, sebelum ni ustazah ada terang hadza untuk muzakkar, hadhihi untuk muannas. Tapi Syafiqah, dalam anggota badan dia lain. Ada kita tak tentukan muzakkar ke muannas. Dia tengok kepada yang sepasang, kita gunakan hadhihi. Tapi kalau dia bukan sepasang, kita guna hadza. Okey, contoh kepala kita ada satu ke sepasang? Ha, satu. Okey, jadi satu kita akan guna hadza. Kalau sepasang contoh mata, ainun, mata ada sepasang, kita guna hadhihi. Baik, itu dia penjelasan Ibu Ustazah. Saya pun dapat tahu ni. Hadza untuk sepasang. Ya, hadzi untuk dua pasang yang ada pasangan. Jadi murid-murid, kita nak berehat seketika, kita bagi ruang dan peluang untuk berehat, tahu apakah kita punya anggota badan dan kaitkan balik dengan hadza hadzihi. Jom, kita berehat seketika. Mungkin nastadih qalil dan wasaufa naltaqi ba'da qalil. Didik TV KPM. KPM. Antum ma'ana fi Didik TV KPM fi slot tahap 1. Al-yawm sanata'allam 'anil lughatil arabiyyah tahta al-mawdu' jismi salim, badan saya sihat. Jadi ustazah, ma'ana fi studio ustazah Siti Nuraina. Ustazah, untuk segmen kali ini dipersilakan, tafadhali. Okey, yang tadi kita dah tengok kan objektif dia, yang untuk segmen ni kita akan capai objektif murid mampu menentukan rangkai kata yang dibaca. Okey, macam tadi ustazah kata, kita dah belajar dah sebelum ni kalimah-kalimah, yadun, rijlun, ainun. Hari ini kita tambah rangkai kata. Hadza au hadhihi. Okey, kita tengok kalimah yang pertama, rangkai kata yang pertama. Okey. Syafiqah, boleh pilih seorang pelajar, seorang murid? Siapa yang saya nak pilih ni? Okey, saya pilih Fahrin. Tafadhal Fahrin. Okey, siapa yang dapat ikut ustazah baca, Kak Syafiqah akan tampal satu stiker untuk dia. Boleh? Boleh. Okey, kita tengok ya. Okey, Fahrin. Okey, istami'u jayidan, thumma karir ma'a ustazah. Okey. Hadhihi. Hadhihi. Yadun. Yadun. Hadhihi yadun. Hadhihi
yadun. Maratan ukhra, hadhihi yadun. Hazihi yadun. Ahsanta. Okey, boleh tak kita nak bagi Fika? Saya bagi satu. Boleh. Saya. Oh, boleh. Hebat sangat ni. Dia ulang tu jelas. Ahsanta Fahrin. Okey. Fahrin ya? Okey. Syafika, kenapa kita guna hazihi Syafika? Okey, hazihi bila dia berpasangan. Ya, ahsanti. Betul. Ahsanti hazihi yadun. Sebab yadun kita ni ada sepasang. Jadi kita guna hazihi yadun. Okey, sekarang Ustazah nak semua tentukan gambar mana yang hazihi yadun. Okey, semua boleh pilih. Hazihi yadun. Okey, pilih gambar. Ah, boleh. Kak Syafiqah pun kena pilih. Kita tengok siapa yang betul. Okey. Usah kira sampai tiga, angkat ya. Satu, dua, tiga. Okey. Semua angkat dah? Betul. Betul ke tak ni? Betul ke? Okey, hazihi yadun. Ahsantum. Fahih. Okey. Ini tangan. Okey, pandai. Okey, seterusnya kita beralih pada kalimah yang kedua. Okey, betul. Ini jawapan dia. Betul lah tadi kan? Okey, seterusnya. Okey, Syafiqah pilih seorang. Okey, saya pilih. Kita pilihlah seorang wanita. Okey, wanita. Gadis kita ni, Nur Damia Khairina. Dipersilakan. Okey, Ta'ali. Okey, Khairina. Karima Ustazah. Okey. Hadha Ra'sun. Hadha Ra'sun. Ahsanti. Marata ukhra. Hadha Ra'sun. Hadha Ra'sun. Marata ukhra, Khairina. Ahsanti, Khairina. Okey, Syafiqah boleh bagi satu tak? Khairina, muntah sangat ni. Boleh. Ahsanti. Okey. Sekarang semua kulukum. Okey, pilih. Pilih gambar yang sesuai. Syafiqah boleh pilih juga. Ini gambar Hadha Ra'sun. Hadha Ra'sun. Okey, saya pilih. Okey, satu, dua, tiga. Angkat. Okey, kita nak tengok betul tak jawapan ni? Sahih atau khata'? Okey. Sahih. Ahsantum. Bagus. Kak Fika pun pandai. Okey, seterusnya kita pergi ke kalimah yang ketiga. Okey. Syafika, seorang? Okey, seorang. Siapa ya? Okey, kita pilih Izharis. Izharis. Okey, okay. Izharis. Istami'u jayidan, thumma karir ma'a ustazah. Hadhihi rijlun. Hadhihi rijlun. Ahsanta. Maratan ukhra, Izharis. Hadhihi rijlun. Hadhihi rijlun. Ahsanta. Hadhihi rijlun. Ini kaki. Okey, semua boleh pilih gambar. Okey. Wahid, isnani, thalatha. Okey, Khairina? Aina Khairina? Tengok. Betul, Ustazah. Ahsantum. Sahih, Syafika. Ahsanti. Okey. Okey. Seterusnya, kita tengok kalimah. Sasa, tadi kan hazihi rijlun. Ya. Naam. Izharis jawab. Betul tak tu? Saya bagi satu. Okey. Ya, lupa nak bagi Izharis. Kan nangis kan nanti Fika. Orang lain dapat stiker. Dia jawab sebentar, tak dapat. Ya. Okey. Tahniah, okay. Is. Dia dah ketawa dah tu. Dia dah senyum dah tu. Okey. Okay. Seterusnya, kita tengok kalimah. Okey, seorang lagi tinggal ni. Siapa? Yelah, seorang tu Irfan Hakimi. Okey, Irfan Hakimi. Okey, ta'an. Karima Ustazah. Hadha batnun. Hadha batnun. Marata ukhra. Hadha batnun. Hadha batnun. Marata ukhra. Irfan Hakimi. Ikra. Hadha batnun. Ahsanta Irfan Hakimi. Okey, kita boleh pilih gambar? Boleh pilih gambar. Semua? Alright. Okey. Wahid, isnani, thalatha. Angkat. Okey. Betul tak, Ustazah? Kita tengok. Tada! Okey, betul. Sahih. Okey, bagus. Ahsantum. Saya bagi satu bintang. Untuk
Okey, untuk Irfan Hakimi. Irfan Hakimi. Okey. Okey, pilih. Sekarang Syafiqah pilih seorang untuk baca semua kalimah-kalimah tadi. Baik. Okay. Saya pilih Iz Haris. Boleh Ustazah? Boleh. Okey, tafadhal Iz Haris. Okey, Iz Haris, ikra. Haza yadun. Tengok betul-betul Iz Haris. Hazihi yadun. Ahsanta. Dia terlepas pandang tadi. Salah tengok. Okey, mara ta ukhra Iz Haris. Hazihi yadun. Ahsanta. Okey, kita boleh bagi dia tak? Syafiqah. Boleh. Okey, kita bagi satu. Satu eh? Okey, siapa nak? Lepas ni kita tanya siapa nak. Syafiqah. Okey, siapa nak? Cepat angkat tangan. Siapa cepat angkat tangan? Okey, Irfan. Okey, Irfan. Irfan Hakimi. Tafadhal, Irfan. Okey, Irfan Hakimi. Okey, ikra. Haza ra'sun. Maratan ukhra. Haza ra'sun. Ahsanta. Okey, kita bagi dia satu lagi ganjaran. Okey, Irfan. Mumtaz. Okey, selain daripada Irfan dan Iz Haris. Okey, siapa nak? Okey, angkat tangan cepat. Manturik. Okey, okay, Kairina. Kairina, dipersilakan. Okey, Kairina. Okey, ikra. Ikra. Hazihi rijlun. Maratan ukhra, Kairina. Hazihi rijlun. Irfa' sautaki, kuatkan suara kamu. Hazihi rijlun. Hazihi rijlun. Ahsanti. Okey, Kak Pika kita bagi, Kak Syafiqah kita bagi satu stiker untuk Kairina. Okey, seorang lagi selain daripada Kairina, Irfan Hakimi, Iz Haris. Siapa lagi yang tinggal? Fahrin. Angkat tangan Fahrin. Okey, tafadhal Fahrin. Fahrin. Ya. Ikra. Bat. Haza batnun. Marata ukhra. Haza batnun. Ahsanta. Okey, haza batnun. Okey, ini ahsanta. Okey, saya bagi satu markah. Ahsanta betul. Kan ada yang hujan kat sini kan. Okey, itu dia Ustazah eh. Dan saya tengok murid-murid pun bersemangat dan dapat jawab dengan sebaiknya. Itu dia. Haza batnun, haza rajulun. Rijlun. Hazihi rijlun. Hazihi rijlun. Yadun. Yadun. Haza ra'sun, haza batnun. Kita ulang semula boleh Fika? Okey, nanti kita nak berehat dulu. Kita bagi ruang, bagi budak-budak ingat dulu, murid-murid ingat dulu. Jom kita berehat seketika. Nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil bidik TV KPM. KPM. Antum ma'ana fi barnamij Didik TV KPM wa al-yawm sanata'allam 'anil lughatil arabiyyah tahta al-mawdu' jismi salim. Badan saya sihat. Jadi ustazah, untuk segmen kali ini tafadhali. Okey, yang seterusnya, okey kita akan tekankan murid boleh melakonkan semula rangkai kata yang dibaca. Okey, tapi sebelum kita lakonkan dulu tu Syafiqah, kita nak uji dulu. Murid ini dapat tak tentukan sama ada perkataan tu haza atau hazihi. Untuk lengkapkan rangkaian kata tu. Okey, boleh. Silakan Ustazah. Okey, kita nak Syafiqah tanya siapa yang nak jawab ni yang pertama ni. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ataupun kita okey Fahrin. Fahrin. Okey, nampak tak Fahrin? Kosong batnun. Okey, batnun. Makna batnun perut. Okey, kita nak guna haza au hadhihi Fahrin. Haza batnun. Ahsanta, marat ukhra Fahrin. Haza batnun.
batnun. Okey, kenapa kita guna hadza, Fahri? Nak. Sebab. Ha? Sebab perut satu. Ah, satu. Ahsan tau. Okey, jadi jawapan dia hadza batnun. Okey, hadza batnun. Okey, bagus. Okey, Fika, boleh tak kita bagi stiker untuk dia? Oh, nak bagi stiker juga, Ustazah? Okey, siapa? Saya bagi stiker. Saya pilih seorang lagi, Ustazah, boleh? Ah, kita bagi volunteer lah. Okey, bagi volunteer. Ah, siapa volunteer. Nak? Siapa yang nak? Izharis. Okey, Izharis. Tafadhal. Okey, Izharis. Kosong. Raksun. Ah, kita nak guna hadha au hadihi. Hadza raksun. Pandai Ahsan tak. Kenapa hadza, Izharis? Sebab kepala ada satu. Ha, kepala ada satu. Jadi kita guna hadza. Ah, penggunaan hadza dengan hadhihi ni dia special dalam anggota badan saja ya, Fika. Contoh kalau kasut tu dia sepasang, dia kena berbalik kepada muzakkar atau muannas. Di anggota badan saja kita guna hadza untuk yang satu, hadhihi untuk sepasang. Okey. Ahsan tak, Izharis? Boleh bagi sikit tak? Eh? Okey. Alright. Seterusnya, okay, kita tengok tadi kita tampak siap-siap. Okey, Izharis. Kita hadza. Hadza. Okay, siapa yang nak jawab lepas ni ni? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey, Irfan Hakimi, Ustazah. Irfan Hakimi. Okey, Irfan Hakimi. Kita tengok kalimah dia adalah... Okey. Kosong. Yadun. Hadha au hadhihi. Hadhihi yadun. Marata ukhra, Irfan. Hadhihi yadun. Ahsanta, hadhihi yadun. Kenapa? Kenapa hadhihi, Irfan? Pasang. Sebab dia sepasang. Ahsanta. Jadi hadhihi yadun. Ahsanta. Okey. Saya bagi satu eh. Boleh. Okay. Boleh, Syafika. Alright. Mumtaz. Okey. Okey. Siapa lagi ni selain daripada tiga orang tu? Siapa dia? Damia. Okey. Okay. Dia terpasang kan. Okey. Kak Irina. Kosong. Kosong. Okey. Rijlun. Hadha au hadhihi. Hadhihi rijlun. Marata ukhra, Kairina. Hadhihi rijlun. Ahsanti. Kenapa dia hadhihi, Kairina? Sepasang. Sepasang. Ahsanti. Hadhihi rijlun. Okey, Fika, satu lagi. Sekarang ni kita markah semua sama ya? Betul. Okey, sengit ni. Sengit ni. Okey, semua sama sekarang. Okey, sekarang ni kita akan lakonkan kalimah-kalimah yang kita baca, yang kita dah jawab tadi dah lengkap karangkai kata tu. Ustazah nak sama-sama kita lakonkan. Okey, boleh ke semua? Okey, jom kita lakonkan sama-sama. Okey, boleh. Okey, yang pertama kita lakonkan, tengok sini. Hadhihi yadun. Okey, Ustazah ada seorang kat depan ni. Seko. Okey, macam mana kita nak lakukan hadhihi yadun? Okey, semua buat. Hadhihi yadun. Okey, jom. Hadhihi yadun. Okey, semua ikut karimah Ustazah. Hadhihi yadun. Hadhihi yadun. Yadun. Okey, semangat sikit. Hadhihi yadun. Hadhihi yadun. Semangat lagi. Hadhihi yadun. Hadhihi yadun. Okey, kita tengok Kakak Syafika lah. Kakak Syafika. Okey, tamsin. Hadhihi yadun. Ahsanti. Okey, teruskan. Seterusnya. Okey. Hadha ra'sun. Okey, hadha raksun. Okey, okay, ikut adik-adik. Hadha raksun. Ahsanta. Ahsan tu. Okey. Ambil kaki dia. Okey. Hadhihi rijlun.
Cakap je, cakap je. Boleh-boleh cakap je. Hazihi. Hazihi rijlun. Okey, satu lagi. Perkuat dia, perkuat dia. Okey. Hadha batnun. Hadha batnun. Tunjuk perut masing-masing. Hadha batnun. Hadha batnun. Asan tu. Okey. Hebat-hebat, Ustazah. Puas hati, Syarifah. Baik, Ustazah. Okey. Semua ni hebat ni, Ustazah. Saya lekatkan semua ni, Ustazah. Okey, boleh. Okay. Kita bagi semua. Jadi, Ustazah, rumusan untuk topik kita pada hari ini, Ustazah, Jismis Salim. Dipersilakan. Okey. Rumusan yang kita dapat hari ini, okey, objektifnya tercapai, Syarika. Okey, yeah. Murid-murid mampu menentukan rangkai kata yang dibaca. Okey, yang kedua, murid-murid mampu melakonkan melangkulkan rangkai kata yang dibaca. Ustazah, untuk prestasi murid-murid kita pada hari ini semua hebat-hebat ni, Ustazah. Alhamdulillah, mumtaz. Mumtaz. Jadi Ustazah, kalau contohnya murid-murid yang dapatkan rujukan, yang dapatkan latihan, boleh dapatkan di mana, Ustazah? Portal Portal Delima. Portal Delima. Sumberku. Itu dia. Okey, Ustazah, terima kasih banyak-banyak untuk penjelasan pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua murid-murid kita yang menonton kita di studio, bahkan juga di Google Meet dan juga seluruh Malaysia. Itu dia Al-Jismis Salim, badan saya sihat. Jadi insya-Allah kita lagi berjumpa lagi di lain hari dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.